Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kami daripada kumpulan The Lizard House akan membentangkan satu projek bagi kursus SPW300 Perancangan dan Pengurusan Projek untuk dinilai oleh Profesor Madya Dr. Osman Man Yusof. Berikut merupakan ahli kumpulan kami. Kami berempat akan membentuk satu rakan kongsi bagi membuka sebuah kafe yang bernama The Lizard House. Saya memperkenalkan terlebih dahulu penyelia operasi kami, Nurul Syazwani binti Nasir. Yang kedua, penyelia pasaran adalah saya sendiri, Khairul Isa binti Sulaiman Nasution. Yang ketiga, pengurus kewangan kami adalah saudari Nur Hayu binti Yusuf. Dan yang terakhir, rakan kongsi terakhir adalah saudari Ifa Sulaiha binti Azman selaku penyelia pekerja. Terlebih dahulu, saya akan memperkenalkan tentang latar belakang syarikat kami, iaitu The Lizard House. Pada zaman moden ini, jika kita lihat masyarakat semakin meminta untuk menikmati makanan berunsurkan pencuci mulut, dan ia merupakan pilihan orang ramai, tidak mengira umur, termasuklah warga tua, kanak-kanak maupun remaja. Oleh itu, kami telah memilih produk yang berasaskan pencuci mulut sebagai perniagaan kami yang utama di syarikat The Lizard House Sdn Bhd. Dan cadangan projek ini merupakan sebuah perniagaan perkongsian yang terdiri daripada 4 orang rakan kongsi. Kami juga menyediakan beberapa perkhidmatan lain seperti servis penghantaran ke kawasan sekitar 10 km daripada Universiti Sains Malaysia. Kami turut membuat surprise party dan vendor. Selain itu, The Lizard House adalah sebuah kafe yang berkonsepkan gabungan makanan barat dan juga Asia yang menghidangkan pelbagai jenis pencuci mulut. Kesemua ahli rakan kongsi terlibat secara langsung dalam cadangan projek untuk penubuhan The Lizard House. Seterusnya adalah tentang The Lizard House sendiri. Syarikat kami telah diilhamkan oleh saudari Nurul Syazwani selaku pengurus operasi kerana minatnya yang mendalam dalam pembuatan kek. Beliau turut mendapat kemahiran dalam menyediakan kek daripada kursus-kursus yang dihadirinya di tempat tinggal beliau. Okay. Penetapan hidangan telah dibuat berdasarkan permintaan daripada warga Universiti Sains Malaysia dan juga penduduk yang berhampiran. Selain itu, hidangan juga dipilih berdasarkan kemahiran yang kami miliki dalam menyediakan makanan tersebut. Antara menu yang akan kami sediakan di The Lizard House adalah white chocolate cake, green tea cheesecake, cream brulee cake, chocolate cake, tiramisu cake dan berbagai jenis cake yang lain. Menu sampingan yang lain adalah seperti waffle, pizza, mini burger, fries dan juga baklava. Selain itu, apa yang istimewa di syarikat The Lizard House adalah kami menyediakan set-set makanan untuk hari-hari tertentu di mana kami akan mengundangkan sebentar lagi. Maka seterusnya saya akan menjemput saudari Nurul Syazwan binti Nasir selaku pengurus operasi. Dipersilakan. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Saya Nurul Syazwan binti Nasir sebagai pengurus operasi syarikat The Lizard House. Okay, ini merupakan profil syarikat kami, iaitu nama syarikat ialah The Lizard House Sdn Bhd. Alamat operasi ialah bertempat di L05/03 di Seksi Suat Indah Kebaras 11800 Minden, Pulau Pinang. Bentuk syarikat ialah syarikat Sdn Bhd. Jenis pendidikan perniagaan ialah perkongsian. Seterusnya ialah jenis perniagaan ialah berasaskan makanan. Manakala jangkaan tarikh mula perniagaan ialah pada 31 Januari 2017. Berikut ialah nombor pendaftaran dan juga modal pinjaman syarikat kami sebanyak RM50,000. Ini merupakan logo syarikat kami iaitu The Lizard House. Okey, ini merupakan lokasi projek syarikat kami. Di titik yang mana berwarna hijau tersebut merupakan pintu masuk utama iaitu Bukit Gambir. Negara yang bertanda merah tersebut merupakan lokasi perniagaan kami The Lizard House. Lokasi tersebut berada di tengah-tengah antara desa siswa yang berada di dalam USM. Lokasi ini dipilih kerana ia merupakan lokasi yang strategik kerana dia berdekatan dengan kawasan perumahan di sekitar Universiti Sains Malaysia. Okey, ini merupakan misi dan visi syarikat kami.
misi syarikat kami ialah mengutamakan kepuasan pelanggan bagi memastikan produk dan perkhidmatan yang diberikan adalah berada pada tahap yang tinggi dan lebih baik. Seterusnya ialah misi kami untuk memantau pengamalan harga agar ia sentiasa berpatutan dengan perkhidmatan yang kami berikan. Seterusnya ialah misi kami untuk menyediakan platform kepada para pelajar, terutama mahasiswa di Universiti Sains Malaysia untuk mencubakan diri dalam bidang perniagaan. Okay, seterusnya ialah misi syarikat kami. Misi syarikat kami ialah menjadikan The Desert House sebagai sebuah syarikat berkumpulan yang progresif, mampu bersaing dan maju dalam sektor makanan yang menyediakan program yang berkualiti, yang mempunyai bersih dan juga halal melalui inovasi yang mengikut daya kreativiti sendiri serta komitmen kepada pihak-pihak berkepentingan. Okey, seterusnya ialah senarai set bidangan bagi The Desert House. Pada hari-hari berikut kami menyediakan promosi bagi setiap bidangan. Sebagai contoh, pada hari ini kami menyediakan set bidangan seperti pancake, pizza dan minuman cappuccino. Manakala set kami menyediakan cendol, burger mini dan juga paku luar pada harga yang RM12. Seterusnya saya menyerahkan pembinaan saya kepada rakan saya. Seterusnya, saya akan membentangkan tentang bahagian pemasaran. Saya merupakan Khairul Sarul Sulaiman Nasution, iaitu pengurus pemasaran bagi syarikat The Desert House. Okay, terlebih dahulu, sebelum kami memulakan perniagaan, kami telah mengedarkan borang kadi sedidik di sekitar USM dan juga kawasan berhampiran, di mana kami telah bertanyakan tentang apakah minat-minat para penduduk di sekitar kawasan tersebut dan apakah permintaan mereka terhadap makanan-makanan pada masa kini. Dan hasil daripada kaji sedikit tersebut, kami telah mendapati bahawa masyarakat pada hari ini sangat berminat dengan makanan berunsurkan pencuci mulut. Dan hasil daripada kaji sedikit tersebut juga, kami telah mendapati bahawa responden sangat bersetuju, sangat bersetuju tentang pembukaan The Desert House di sisi suami dan kepala. Dan ini merupakan peratus yang telah kami buat hasil daripada kaji sedikit tersebut. Selain itu, kami juga telah mengkaji pesaing-pesaing yang terdapat di sekitar kawasan BSM dan kami telah mengetahui apakah kelebihan dan juga kelemahan pesaing-pesaing kami. Daripada kelebihan dan kelemahan tersebut, kami telah membina kelebihan dan juga kelemahan untuk The Desert House. Kekuatan yang terdapat di The Desert House yang pertama adalah lokasi yang strategik, di mana kawasan Indah Kembali merupakan kawasan yang sangat bersesuaian, berhampiran dengan kolej-kolej kediaman dan juga pusat pengajian. Yang kedua adalah permintaan yang tinggi mengikut trend terkini, tidak mengira usia, warga tua maupun kanak-kanak sangat berminat untuk menikmati makanan pencuci mulut. Yang ketiga adalah tapak kedai yang agak besar, di mana kedai kami boleh memuatkan seramai 50 orang dalam satu-satu masa. Dan ini merupakan kelebihan utama bagi The Desert House, di mana pesaing kami mempunyai tapak kedai yang lebih kecil dan ini membuatkan para pengunjung agak terhad untuk menikmati makanan di kedai tersebut. Yang keempat adalah kemudahan yang lengkap seperti tandas dan juga kemudahan wifi. Selain kami menyediakan kemudahan wifi untuk pengunjung yang datang ke kedai kami, kami juga menyediakan kemudahan lain seperti tandas, meja makan yang lengkap dan juga para pengunjung boleh menonton TV di kedai kami. Yang seterusnya adalah kawasan buat pelajar dan yang terakhir adalah kedai kami mempunyai ruang parking kereta yang luas, di mana di sisi yang pembangunan adalah berhampiran dengan padang kawat yang merupakan satu kawasan yang besar untuk mereka meletakkan kenderaan. Seterusnya adalah kelemahan yang terdapat di The Desert House.
Kelemahan yang pertama adalah syarikat ini merupakan baru di dalam bidang perniagaan, maka kami akan lebih terdedah kepada beberapa risiko yang belum kami hadapi. Yang kedua, kami merupakan orang yang baru dan masih kurang berpengalaman untuk berhadapan dengan risiko. Seterusnya adalah promosi yang belum meluas. Kami telah memulakan promosi untuk sekitar atau untuk penduduk di sekitar, namun promosi masih berada di tahap yang rendah. Dan yang seterusnya adalah perniagaan kami adalah bersifat kecil-kecilan, dan kemudian yang terakhir adalah kami perlu bersaing dengan perniagaan yang lain. Okay. Ini merupakan kemudahan yang terdapat di sekitar lot cadangan projek, di mana kafe di sisi Suhaidah Kebara yang menempatkan kafe kami, The Dessert House, adalah berhampiran dengan bus stop, di mana para pelajar akan sentiasa berada di tempat tersebut bagi menunggu bus ataupun untuk pulang ke kolej kediaman masing-masing, dan ini memudahkan kami untuk mendapat pengunjung. Selain itu, kami juga berhampiran dengan pintu utama Bukit Gambir, dan kami mempunyai kafe berhampiran yang sangat luas, dan yang terakhir adalah parking yang agak besar. Okay, seterusnya adalah saudari penyelia pekerja. Okay, assalamualaikum dan selamat petang. Saya Fasuna binti Alman. Saya merupakan penyelia pekerjaan bagi The Dessert House. Okey, ini merupakan pilihan lantai The Dessert House yang telah dirancang oleh pihak kami sebelum pembukaan kafe The Dessert House. Okey, di bahagian sini kami membagikan kepada dua bahagian, iaitu bahagian hadapan dan juga bahagian belakang. Bahagian hadapan terdiri daripada pintu masuk utama bagi para pekerja dan juga pengurus. Okey, dan seterusnya di sebelahnya terletak rak produk makanan kami untuk kami letakkan produk-produk seperti kek, pamoba dan sebagainya. Seterusnya kami meletakkan juruang untuk memudahkan para pelanggan kami untuk membuat tambahan dan juga membayar produk yang telah dibeli. Okey, seterusnya di bahagian belakang terdiri pada tiga stop utama, iaitu stop penyimpanan peralatan, stop penyimpanan barang kering dan juga stop penyimpanan barang basah. Okay, di bahagian belakang juga terletak dapur utama, iaitu tempat kami untuk menyediakan produk-produk makanan untuk dihidangkan kepada para pelanggan. Okey, seterusnya. Okey, setelah pengurus operasi membentangkan tentang visi dan misi, okey, saya akan membentangkan mengenai piagam pelanggan. Piagam pelanggan ini merupakan satu akta janji yang telah dibuat oleh pihak kami kepada pelanggan. Okey, kami meletakkan tiga piagam pelanggan yang utama, iaitu pertama, memastikan setiap tempahan oleh pelanggan dapat dihantar pada masa yang ditetapkan dan mengikut jadual yang tertentu. Okey, seterusnya kami akan mengamalkan budaya perkhidmatan yang berkualiti, iaitu mesra pelanggan, mencetak melalui sistem pencapaian yang teratur dan terancang. Okey, seterusnya ketika kami dari syarikat The Dessert House sentiasa terbuka hati berlapang dada untuk menerima setiap kritikan atau pandangan dari para pelanggan agar kami dapat melakukan penambahan kebaikan pada masa-masa akan datang. Okey, ini merupakan antara perkhidmatan yang disediakan oleh syarikat kami, iaitu food delivery. Melalui piagam pelanggan ini, kami menetapkan jangka masa selama 15 minit untuk kami menghantar makanan kepada para pelanggan. Okey, dalam tempoh 15 minit ini, para pelanggan boleh menempah makanan melalui tiga cara utama, iaitu yang pertama melalui WhatsApp, kedua melalui SMS, dan ketiga melalui talian terus telefon. Okey, yang darjah di bawah ini merupakan rangkaian ataupun perkhidmatan yang akan diperoleh oleh pelanggan jika menggunakan perkhidmatan food delivery kami. Okey, yang pertama, pelanggan akan mendapat bungkusan makanan yang masih panas. Okey, kemudian mungkin akan menikmati hidangan yang telah ditempah, dan ketiga mereka berpuas hati dan hasilnya kepada syarikat kami iaitu keuntungan yang maksimum. Okey, okay, syarikat kami menggunakan mengamalkan empat strategi pemasaran utama, iaitu 4P, produk,
strategi penguasaan ini penting. Ini merupakan sebagai satu garis panduan untuk kami memulakan perniagaan di samping meningkatkan prestasi pada masa akan datang. Okey, strategi penguasaan yang pertama ialah produk. Okey, produk yang dihasilkan oleh syarikat kami dijamin bermutu, bersih dan juga dijamin halal. Justru itu pelanggan tidak perlu merasa was-was untuk menikmati setiap hidangan kami. Okey, dan seterusnya harga. Harga yang diletakkan oleh Indonesia House sangat berpatutan dan lebih murah berbanding pesaing yang terdekat, iaitu The Cafe. Okey, manakala lokasi. Lokasi yang kami pilih. Lokasi yang sangat strategik di mana ia menjadi tumpuan orang ramai sama ada belajar, pesara-pesara, untuk tempatan dan sesuatu. Okey, yang ketiga ialah promosi. Okey, setiap perniagaan akan melakukan promosi untuk menarik minat pelanggan. Justru itu kami dari Pediza House akan memberikan diskaun pada hari-hari yang tertentu seperti sambutan hari lahir, happy hour untuk menarik pelanggan mendatang ke Pediza House. Dan seterusnya, kami juga akan memberikan kad kesetiaan keahlian. Okey, sekian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nohaini Yusof sebagai pengurus kewangan di dalam syarikat Elizabeth House. Okey, saya akan membentangkan tentang rancangan kewangan. Rancangan kewangan adalah pelan yang menunjukkan keperluan kewangan jangka panjang dan jangka pendek untuk memulakan perniagaan yang baru. Di dalam Elizabeth House, kos pelaksanaan projek terhadu kepada dua, iaitu kos jangka panjang dan kos jangka pendek. Kos jangka pendek terlibat dan merupakan kos yang terlibat dalam pelaburan modal awal. Contohnya, pendaftaran lesen, duit stamp dan bayaran guaman. Manakala, kos jangka panjang merupakan keperluan pengurusan bagi membolehkan sesuatu perniagaan itu beroperasi dengan lancar tanpa sebarang masalah. Seterusnya, agar kira saya akan menjelaskan dalam slide seterusnya. Rancangan kewangan, anggaran belanjawan bagi The Dessert House dalam tempoh setahun. Anggaran jualan yang kami anggarkan adalah sebanyak RM496,600. Modal permulaan yang terdiri daripada aset dan peralatan sebanyak RM50,000. Produk pasaran sebanyak RM3,000 dan modal perlesenan sebanyak RM300,000. Jadi, kos pengeluaran mula terdiri daripada elektrik, wifi dan telefon sebanyak RM7,200, sewa bangunan sebanyak RM12,000 dan air sebanyak RM2,400. Jumlah kos pengeluaran keseluruhan adalah sebanyak RM31,700. Jadi, untuk mendapatkan untung kasar, anggaran jualan pada tempoh setahun perlu ditolak dengan jumlah kos pengeluaran, iaitu RM496,600 ditolak dengan RM31,700. Jadi, The Dessert House dengan mendapat untung kasar sebanyak RM464,900. Seterusnya, belanja untuk pentadbiran. Gaji pengurus bahagian yang terdiri daripada 4 orang ahli dianggarkan sebanyak RM96,000. Gaji pekerja yang juga terdiri daripada 4 orang dianggarkan sebanyak RM57,600. Kami juga memintakan KWSP atau SOKSO yang dianggarkan sebanyak RM8,160. Kos pengangkutan sebanyak RM1,200. Yuran promosi sebanyak RM3,000. Seterusnya, belanja kewangan Faida Bank sebanyak RM15,000. Jadi, jumlah perbelanjaan yang dijalankan oleh The Dessert House adalah sebanyak RM180,960. Hasil tolak jualan dengan jumlah perbelanjaan The Dessert House mendapat untung bersih sebanyak 200
RM83,940. Seterusnya, ini merupakan kunci kira-kira. Kunci kira-kira ini merupakan perbelanjaan sepanjang setahun, iaitu terdiri daripada 12 bulan. Jadi di sini kita dapat lihat perbelanjaan yang paling banyak merupakan perbelanjaan pada bulan pertama operasi. Hal ini kerana di Dessert House perlu membeli barang dan keperluan dan bahan-bahan mentah untuk memulakan operasi kafe. Seterusnya, anggaran kepada perbelanjaan pengguna. The Dessert House menganggarkan kami akan mendapat pelanggan daripada tiga golongan, iaitu pelajar di universiti itu sendiri, kaki tangan USM dan serta penduduk di kawasan yang berhampiran. The Dessert House menganggarkan seramai 250,000 pelajar yang akan datang ke The Dessert House pada satu tempoh satu bulan, dan mereka akan membelanjakan sebanyak RM15. Jadi untuk mendapatkan keuntungan, jumlah perbelanjaan yang mereka belanjakan akan didarab dengan bilangan pengguna yang datang ke The Dessert House, iaitu RM15 didarabkan dengan RM2,500. Jadi The Dessert House akan mendapat keuntungan sebanyak RM37,500 daripada golongan pelajar. Seterusnya, daripada golongan kaki tangan USM, kami menganggarkan selama 750 orang yang akan datang ke The Dessert House dalam tempoh satu bulan, dan mereka akan membelanjakan sebanyak RM20 dalam tempoh tersebut, dan hasil darabnya kami akan mendapat keuntungan sebanyak RM15,000 daripada golongan staff. Seterusnya, kami golongan pengguna dari penduduk di kawasan berhampiran pula, kami mengarahkan seramai 250 orang yang akan datang ke The Dessert House, dan mereka membelanjakan sebanyak RM35 dalam tempoh satu semasa. Hasil daripada penduduk di kawasan berhampiran yang datang di The Dessert House ini, kami menganggarkan kami akan mendapat keuntungan sebanyak RM8,750. Jadi, jumlah keuntungan daripada ketiga-tiga golongan pelanggan ini, kami akan mendapat keuntungan sebanyak RM61,250. Jadi, The Dessert House juga menganggarkan sebanyak 64% yang datang ke The Dessert House adalah terdiri daripada golongan pelajar, 25% daripada golongan kaki tangan USM, dan 11% daripada golongan penduduk di kawasan berhampiran. Sekian, terima kasih. Saya Nurul Syazwani binti Nasir sebagai pengurus operasi syarikat Dessert House. Berharap agar cadangan projek ini dapat diterima dan dapat dilaksanakan pada masa hadapan. Saya Karenisa Rudi Sulaiman Nasution selaku pengurus pemasaran berharap agar produk syarikat kami di The Dessert House diterima oleh masyarakat. Saya Nurhani Yusof sebagai pengurus kewangan, saya mengharapkan syarikat The Dessert House dapat mencapai keuntungan yang maksimum. Dan saya Ifa Sulaiman binti Azman sebagai penyelia pekerja di Dessert House. Saya berharap agar syarikat kami dapat memberikan khidmat pelanggan yang terbaik untuk pelanggan-pelanggan kami. Sekian, terima kasih.